Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Abdul Razak bin Ismail. Pertama sekali saya ingin mengucapkan selamat datang kepada semua pelajar baru, pelajar Jabatan Kejuruteraan Elektrik. Okay, pada hari ini saya ingin memberikan sedikit taklimat ringkaslah berkaitan dengan Outcome Based Education ataupun OBE. Okay, saya percaya OBE adalah satu benda yang begitu asing lah pada semua pelajar. Dan tapi di Politeknik inilah konsep ataupun asas kurikulum yang dibangunkan di dalam sistem pendidikan Politeknik lah. So di mana kamu semua akan berada selama 3 tahun ini. Yeah? Outcome Based Education, OBE. So saya akan memberikan sedikit maklumat lah berkaitan dengan OBE. Okay, yang pertama sekali, what is outcome-based education, OBE lah. Yeah? Mungkin ada yang pernah dengar, mungkin ada yang tak pernah dengar langsung. Perkataan outcome tu ialah hasil lah. Yeah? Hasil, outcome-based education. Okay. It is a method of curriculum design and teaching that focus on what student can actually do after they are taught ataupun hasil tadi. Yeah? So dalam sistem ini berbeza dengan traditional education method di mana OBE kita melihat pada hasil apa yang akan kita capai di hujung pembelajaran ataupun di hujung sistem kita ini nanti. So dengan perkataan yang mudah, apa yang pelajar kita akan jadi bila mereka menamatkan pengajian di Politeknik Polisian nanti. So kita tengok hasil, kemudian daripada situlah kita design kita punya sistem ataupun kurikulum pendidikan kita di Politeknik. Okay. Why OBE? Ini soalan yang sering ditanya, kenapa OBE? Okay. Kenapa sistem yang sebelum ni tak okay ke ataupun tak bagus ke? Why OBE? Kenapa kita kena laksanakan OBE? Okay. Kita tengok ini saya letak satu gambaran yang mudah lah. Kenapa OBE penting? Okay, kita tengok ni mismatch between graduate attribute and employer's demand. So kita tengok bila pelajar-pelajar kita keluar nanti yang sebelah kanan, kita tengok employer demand, dia punya kedudukan dia ataupun demand employer ni, majikan ni tinggi ya. Tapi apa yang kita ada di pada pelajar-pelajar kita ataupun graduate attribute tidak mencukupi daripada apa yang demand oleh majikan. So kita tengok keadaan ni tidak balance, tidak seimbang. So kita kena lakukan sesuatu supaya graduate attribute dengan employee demand ni seimbang. Ya, yeah, seimbang. So daripada sinilah kenapa kita perlu wujudkan satu sistem ataupun konsep pendidikan berasaskan OBE, outcome based education. Kita melihat keperluan di industri ataupun keperluan majikan. Dari situ kita design satu konsep ataupun kurikulum pendidikan kita supaya ketidakseimbangan ini dapat dikurangkan. Alright. So kalau kita tengok ini adalah isu-isu lah. Kenapa kita perlu laksanakan OBE? Ini contoh-contoh keratan daripada berita-berita. 80,000 graduan menganggur, jobless graduate lack critical skills, 17,000 IT graduate from local universities jobless. Kenapa ini berlaku? So kita kena tengok masalah ini dan kita cuba atasi, dan daripada sinilah wujudnya sistem berkonsepkan outcome based education. Ini ada lagi beberapa isu yang selalu kita baca lah kat akhbar, kat portal berita. Okay, reason given by employers for not hiring young graduate. Okay, kenapa employer tak
tidak mahu menggaji ataupun mengambil pekerja terutamanya dari yang graduate. Kita tengok antara sebabnya low grad and low levels of academic accomplishment, grad yang rendah ataupun grade yang rendah, poor attitude, sikap, lack of self-confidence, lack of goal, poorly motivated, lack of enthusiasm, lack of drive, little evidence of leadership potential, lack of preparation for interview, excessive interest in security and benefit, unrealistic salary, demand, minta gaji yang terlalu tinggi, inadequate, tidak mencukupi, preparation yang tidak mencukupi for types of work, inappropriate background, lack of extra curriculum activity. Ini adalah isu-isu yang kenapa, sebab kenapa majikan tidak mahu mengambil young graduate berbanding dengan mereka-mereka yang telah ada pengalaman. Okay. OBE focus on the following question. So bila kita nak mengatasi masalah ini, persoalan yang kita selalu tanya ialah what? What do you want the student to learn? Apa yang kita nak pelajar kita belajar? Okay? Apa yang kita nak pelajar kita belajar? Dari situlah kita design kita punya curriculum. Okay. Why do you want them to learn it? Macam mana kita nak pelajar-pelajar ni belajar? Okay. How can you best help student to learn it? Macam mana the best kita boleh bantu pelajar-pelajar ni untuk mencapai objektif kita? How will you know what they have learned? Macam mana kita nak tahu pelajar-pelajar ni dah belajar apa? So macam mana kita nak buat penilaian? Kita nak tahu pelajar ni dia belajar, kemudian adakah dia mencapai objektif pembelajaran yang kita ajar tadi? Okay, outcome-based education focus on student learning by, so pembelajaran dalam sistem OBE kita fokus melalui yang pertama, using learning outcome statement. Okay, kita ada specific lah ataupun explicit, kita panggil sini explicit, to make explicit what the student is expected to be able to know, understand or do. So kita dalam curriculum kita design curriculum kita dengan outcome statement yang spesifik, yang jelas, understand, describe, explain. So kalau kita kata explain, pelajar sepatutnya boleh explain. Kalau kita kata pelajar describe, pelajar boleh menjelaskan, describe. Okay, yang kedua, providing learning activities which will help the student to reach this outcome. So dalam sistem pembelajaran berteraskan OBE, kita tak boleh hadkan satu kaedah pembelajaran saja. Kita ada berbagai-bagai aktiviti untuk memudahkan pelajar memahami dan mencapai objektif yang diajar. Di akhir slide saya nanti, saya ada beberapa macam mana kita implementation of OBE. Contoh-contoh kaedah pembelajaran yang kita boleh lakukan untuk capai objektif yang kita sasarkan. Okey, yang ketiga, assessing the extent to which the student meets this outcome through the use of explicit assessment criteria. So assessing ni ialah penilaian. So bila kita belajar dan akhirnya macam mana kita nak mengukur pencapaian pelajar ialah kita perlu assess. Tidak ada kursus atau subjek di politeknik yang mana orang belajar nanti tidak ada penilaian. Semua ada penilaian. So ini adalah satu kaedah pembelajaran OBE. So assessing. Okay, what are expected of student under OBE? Apa yang kita expect? Apa yang kita harapkan? Apa yang kita jangkakan? Okay, yang pertama, able to do more challenging tasks other than memorize and reproduce what was taught. Okay, kita nak menggalakkan pelajar ni boleh melakukan challenging task berbanding konsep mengingat. Mengingat. Baca buku, hafal. Kita tak nak macam tu. Kita nak pelajar kita ni boleh lebih daripada menghafal, boleh melakukan pelbagai aktiviti, boleh menyelesaikan masalah dengan kreatif. Able to write project proposal, complete project, analyze case studies, give case presentation,
show their abilities to think, question, research and make decision based on the finding. Okay. Di samping itu, student are also expected to be creative. Macam saya cakap tadi, creative. Bukan sekadar mengingat. Kita belajar, kita hafal, kita mengingat. Pelajar-pelajar kita mesti kreatif. Kalau kita nak menyelesaikan satu kaedah, satu masalah, sebelum ni kita menggunakan satu kaedah. Okay. Dalam sistem OBE, pelajar boleh menggunakan berbagai kaedah untuk menyelesaikan masalah yang sama. Itu maksud kreatif tadi. Able to analyze and synthesize information. Kita boleh membuat analisa. Able to plan and organize tasks. Able to work in team as a community or in entrepreneurial service teams to propose solution to problems and market the solution. Yeah? Able to work in teams. Eh? So dalam OBE, konsep pembelajaran OBE, pelajar-pelajar kita boleh bekerja dalam secara berkumpulan. Eh? Berbanding secara individu lah. So bekerja dalam kumpulan ni sangat penting bila kita keluar bekerja nanti. Kita mesti bekerja secara berkumpulan. Tidak ada kerjaan yang kita perlu buat secara bersendirian. Eh. So ini satu masalah bila pelajar-pelajar keluar bekerja nanti. So kita tak nak masalah ini terus berlanjutan, berterusan. So dalam sistem OBE ini kita nak pelajar-pelajar kita ni able to work in teams as a community dan juga entrepreneur ni maksudnya keusahawanan servis lah. Teams to propose solution to problem and market the solution. Okay, OBE philosophy. Konsep ataupun filosofi ini falsafah OBE, kita ada tiga elemen ni lah. Yang pertama ialah design curriculum. So daripada curriculum tadi kita design, kita reka bentuk kurikulum. Kemudian daripada situ kita yang kedua ialah learning and teaching method. Learning and teaching, kita daripada kurikulum tadi kita ajar. Dan proses pengajaran ni dia ada kaedah-kaedah dia lah. Kemudian bila kita belajar, proses seterusnya ialah assessment. Apa yang saya sebut tadi, setiap konsep dalam OBE ni, setiap subjek khusus yang kita belajar, di akhirnya kita perlu dinilai untuk mengetahui pencapaian ataupun untuk mengetahui sejauh mana kita telah mencapai objektif pengajaran dan pembelajaran tadi. Ini sangat penting. So ini adalah OBE filosofi, tiga elemen ni, design, learning and teaching, kemudian assessment. Tiga elemen ni mesti ada dalam OBE. Okay, seterusnya principle of OBE, prinsip asas outcome based education. Kita ada empat lah. Kita tengok apa empat ni. Yang pertama ialah clarity of focus. Clarity of focus maksudnya jelas, kena jelas. Fokus kita kena jelas. Focus on what the student can do successfully. Okay. Fokus kita kena jelas. Apa objektif kita? Kita kena jelas. So pelajar dia tahu apa yang dia nak capai. Okay. Yang kedua ialah designing down. Designing down ni maksudnya dalam traditional method of curriculum design, kita apa yang kita buat ialah kita design curriculum, kita ajar dan pelajar belajar. Kemudian kita pelajar menamatkan pengajian dan kita tengok hasil apa yang pelajar akan jadi selepas dia menamatkan pelajaran. Okey, untuk OBE, konsep dia terbalik. Designing down maksudnya kita tengok dulu apa yang pelajar kita akan jadi bila mereka menamatkan pengajian kelak. Okey, apa yang kita nak mereka capai, apa objektif yang kita akan sasarkan kepada pelajar-pelajar ini. So daripada situ kita design curriculum. Kita design curriculum berdasarkan objektif ataupun outcome yang kita nak pelajar ni capai. So ini yang dimaksudkan dengan designing down. Kita balik, kita tengok ke hadapan dahulu, kemudian baru kita patah balik ke belakang. Kalau sistem yang lama, yang sebelum tadi, traditional method tadi, kita design curriculum, kemudian kita sampaikan kepada pelajar pun belajar, dan pelajar
menamatkan pengajian dan kita tengok hasil. Untuk di general dia terbalik, kita tengok hasil dulu kemudian baru kita design curriculum lah. The curriculum design start with a clear definition on what the student will achieve upon completing their formal education. Ini yang saya cakap tadi lah. So, dia tengok apa yang dia nak achieve lah upon completing. Kemudian baru kita design, kita pilih curriculum lah. Okay, seterusnya adalah high expectation. The lecturers set a high standard of achievement on the student. So, dalam OBE ni, kita mesti tetapkan satu standard yang tinggi. High expectation. Dan bila kita expectation kita tinggi dan kita kena pastikan expectation kita ini dicapai, yeah, achieve. Yang seterusnya adalah extended opportunity. The lecturers provide enough opportunity for the student to succeed. Maksudnya di politeknik kita sentiasa memberi, kita akan memberikan peluang yang seluas-luasnya kepada pelajar untuk berjaya. Lecturers akan provide enough opportunity. So kita ada sediakan pelbagai opportunity, peluang supaya pelajar ni akhirnya berjaya. Okay. Ini ialah peringkat lah, peringkat outcome based education di politeknik kita. Di politeknik kita outcome based education ada 3 peringkat ni. Peringkat yang paling tinggi sekali, kalau kita ingat tadi, saya cakap outcome education ni kita tengok outcome. Outcome kita tengok di depan dahulu, apa yang akan pelajar akan jadi bila dia menamatkan pengajian di politeknik. Kemudian daripada situ kita patah balik, kita design curriculum kita. Okay. Kita tengok peringkat yang pertama, outcome education. Peringkat yang pertama ialah Program Education Objective ataupun PEO. Program Education Objective. PEO. Program ni kalau di politeknik kita refer kepada awak punya program lah. Contohnya Diploma Kejuruteraan Elektronik Komunikasi, itulah program ya. Diploma Kejuruteraan Elektrik, program. Diploma Kejuruteraan Elektronik Komputer, itu kita masukkan dengan program dengan awak confuse ya. Apa lagi? Diploma Kejuruteraan Elektrik Tenaga Hijau. Diploma Kejuruteraan Elektrik Kecekapan Tenaga, itu adalah kita masukkan dengan program. So sini program education objektif, ini adalah objektif yang kita nak capai untuk program-program ni lah. Okay. Untuk PEO, program education objektif ni, PEO kita adalah sama untuk semua program di Jabatan Kejuruteraan Elektrik. Semua sama. Yeah? PEO kata kita di Jabatan Kejuruteraan Elektrik semuanya sama. Saya akan tunjukkan apa PEO, program education objektif untuk Jabatan Kejuruteraan Elektrik. Semua program, kita ada 5 program di JKE. Okey. Bila kita nak ukur pencapaian objektif ini? When? Few years after graduation, iaitu 3 hingga 5 tahun lah. So kita nak ukur pencapaian pelajar-pelajar kita ni, pencapaian PEO pelajar-pelajar ni ialah dalam tempoh 3 hingga 5 tahun selepas mereka menamatkan pengajian. Okey. Bila awak grad nanti, 3 tahun kemudian, 3 hingga 5 tahun, kita akan hantar satu survey. Kita akan telefon, kita mungkin akan email untuk awak jawab survey, untuk kita ukur pencapaian awak pada waktu itu. Di mana awak berada pada waktu itu. So, minta kerjasama lah nanti bila awak ada grad. Nah, bila kita ada survey-survey yang sebegini, awak terima, awak kena tolong jawab lah untuk kita membantu politeknik memperbaiki kita punya sistem. Khususnya OBE. Okey, peringkat yang kedua ialah program learning outcome. Learning outcome, PLO. PLO. PLO ni objektif outcome untuk PLO, program learning outcome. Kita ada 12 outcome yang kita kena capai lah apabila awak menamatkan pengajian kelak. Okey, bila kita ukur program learning outcome? When? Jawapan ni adalah upon graduation. Maksudnya selepas untuk program diploma, pengajian awak tempohnya, kalau pelajar yang tidak ada masalah, tempohnya adalah selama 3 tahun. So PLO diukur sebaik saja awak menamatkan pengajian 3 tahun nanti. Bila awak habis semester 6, bila awak tamat, keputusan peperiksaan keluar, kita akan buat satu survey untuk mengukur PLO, pencapaian program. Okey, peringkat yang paling bawah ialah course learning outcome. Course learning outcome ni, course ni di politeknik kita refer kepada subjek lah, mata pelajaran. Kita ada measurement, kita ada electronic circuit,
kita ada mathematics engineering. Itu kita panggil dia course. Kat Politeknik kita panggil course. Kalau kat sekolah mungkin inilah subjek lah ataupun mata pelajaran Kat sini kita panggil course. So, bila kita ukur pencapaian course and outcome upon subject completion. Maksudnya kita, contoh saya ambil subjek measurement pada semester 1. Okay, kita nak ukur pencapaian objektif ataupun CLO untuk subjek measurement ialah di hujung semester. Apabila awak telah menduduki peperiksaan akhir di hujung semester, keputusan peperiksaan keluar, kita akan buat analisa berkaitan dengan cost and outcome. Adakah dia mencapai objektif outcome yang kita tetapkan lah. Okay, ini yang saya maksudkan tadi dengan Program Educational Objective ataupun PEO. Untuk Jabatan Kejuruteraan Elektrik, PEO kita adalah sama untuk semua 5 program. Tengok apa objektif yang kita nak capai bila awak menamatkan pengajian kelab. Yang pertama, PEO yang pertama, Practicing Technician in Electrical Engineering Related Field. Okay, awak practice sebagai technician ataupun pembantu jurutera dalam bidang kejuruteraan elektrik. Itu objektif kita. Yang kedua, contributing to society, menyumbang kepada masyarakat, with professional ethics and responsibility. Yang ketiga ialah engage in enterprising activities. Maksudnya kita nak awak engage dalam aktiviti keusahawanan. Mungkin awak menjadi seorang usahawan, jadi seorang businessman, awak membuka syarikat. Seterusnya, PEO yang terakhir iaitu PEO yang keempat, iaitu engaging in activities to enhance knowledge for successful career advancement. Maksudnya awak engage dalam activities untuk enhance knowledge, menambahkan lagi knowledge awak. Bila awak grad nanti, tidak semestinya awak telah tamat belajar, tamat segala-galanya. So kita nak pada waktu itu awak masih lagi enhance awak punya knowledge dari semasa ke semasa. Okey, ataupun kita biasa sebut lifelong learning lah, mengajar sepanjang hayat. Okey, ini ialah program learning outcome yang kita perlu capai apabila awak menamatkan pengajian 3 tahun diploma di Politeknik Polisen. Kita ada 12 program learning outcome. Okay, semua program PLO dia sama. DET, DEP, DTK, DEG, DEQ, PLO kita sama. Okay, kita tengok sedikit. Yang pertama, apa yang kita nak capai ialah knowledge. knowledge. Yang kedua ialah problem analysis. PLO yang ketiga ialah design development of solution. Yang keempat ialah investigation. Yang kelima ialah modern tools usage. Modern tool usage ni ialah practical skill. Okay, awak boleh mengendalikan peralatan practical. Yang keenam ialah di engineer and society. Okay, awak boleh engage dengan society. Yang ketujuh, environment and sustainability. Yang kelapan ialah ethics. Awak mengamalkan etika ataupun ethics dalam electrical practice lah. Yang kesembilan, individual and teamwork. Yang kesepuluh, communication. Boleh komunikasi, boleh berkomunikasi. Kita tengok tadi, awal-awal slide tadi, apa isu dia tadi? Komunikasi. Yang kesebelas, project management and finance. Dan yang terakhir ialah lifelong learning. Dia ada kaitan dengan PEO 4 tadi. Ini adalah 12 PLO yang perlu kita capai selepas awak menamatkan pengajian 3 tahun. So kita ukur pencapaian ni sebaik saja awak tamat semester ke-6 nanti. Okey, untuk CLO saya tak masukkan dalam slide ni sebab CLO ni dia berbeza mengikut kursus, ikut subjek lah. Subjek kita ada banyak subjek. So setiap subjek ni dia berbeza. So CLO ni awak akan tahu apabila awak masuk kelas nanti. Setiap lecturer, setiap pensyarah, pada hari pertama kelas yang akan berlangsung nanti, setiap lecturer akan menyatakan apakah CLO
course learning outcome yang akan dicapai daripada di akhir kursus masing-masing, yeah? Kursus yang berkenaan lah. Okay, seterusnya, dalam kita dalam reka bentuk kurikulum kita, kita berteraskan tiga domain inilah, three domain of educational goal, eh. Yang pertama ialah kognitif, yang kedua ialah efektif, dan yang ketiga ialah psikomotor. Apa benda ni? Mungkin asing bagi awak. Kognitif skill, yang pertama ialah kognitif skill, ini adalah berkaitan dengan thinking ataupun problem solving. Kalau tengok grafik kat atas tu, kognitif ni berkaitan dengan kemahiran awak berfikir lah. Guna gambar otak kat atas kan. Kognitif skill ni adalah kemahiran awak berfikir dan menyelesaikan masalah. Okay, domain yang kedua ialah effective skill. Effective skill ni dia berkaitan dengan emosi, emotional growth dan juga interpersonal development. Dari segi komunikasi, boleh bekerja dalam teamwork ataupun tidak. Dia ada kaitan dengan effective skill. Yeah? Dan yang domain yang ketiga yang kita gunakan dalam kita punya design, curriculum design kita ialah psychomotor skill. Untuk pelajar kejuruteraan, psychomotor skill ni memang tidak dapat dielakkan. Psychomotor skill ni ialah praktikal, yeah? Praktikal. Physical activities practical, itu kita panggilnya psychomotor skill. So ketiga-tiga domain ni perlu kita capai ataupun perlu ada dalam setiap kurikulum kursus-kursus yang awak akan ambil di Politeknik. Okay. Okay. Seterusnya, implementation of OBE. Bagaimana kita melaksanakan OBE di Politeknik Port Dickson khususnya di Jabatan Kejuruteraan Elektrik lah. Okay, saya senarai kan beberapa lah, mungkin ada lagi selepas ini awak akan jumpa dari semasa ke semasa lah. Okay, yang pertama, face-to-face interaction. Okay, face-to-face interaction maksudnya kita masuk kelas, face-to-face dengan pencerah lah, attending class lah. Kemudian yang kedua ialah online class. Okay, dalam masa sekarang ni, dalam masa COVID sekarang ni, banyakkan kelas kita dijalankan secara online. Secara online lah, ya. So face to face ada, tapi secara agak minimum lah sebab mengambil kira aspek keselamatan dan kesihatan, jangkitan COVID-19 sebagainya, kita galakkan kelas-kelas dia ada secara online. Selain daripada itu, practical work, okay. Kebanyakan subjek-subjek ataupun kursus-kursus electrical, technical, kita melibatkan practical work, practical work maksudnya kita kena masuk lab buat practical work untuk capai domain yang ketiga tadi, psychomotor. Okay, dan kita ada juga e-learning portal ataupun kita panggil CDOS. Nanti penasihat akademik masing-masing akan explain apa itu CDOS. Sebab CDOS penting, semua pensyarah di JKE dan juga di Politeknik Port Dickson secara amnya, kita menggunakan CDOS sebagai platform untuk berinteraksi secara online dengan pelajar. So kita hantar, kita buat letakkan nota, pelajar boleh ambil kat situ. Kemudian pelajar nak hantar assignment melalui CDOS. CDOS sangat penting, nanti awak akan dapatkan maklumat mengenai CDOS dari penasihat akademik. Kemudian kita ada industri visiting lecturers, pensyarah pelawat daripada industri kita jemput, engineer daripada kilang, consultant daripada industri datang bagi talk, bagi ceramah, bagi kuliah pada kita. Okay, itu salah satu kaedah yang kita buat. Selain pada lecturer sendiri yang bagi kuliah, kita panggil juga orang daripada industri untuk datang bagi kuliah pada kita. Kemudian industri visit ni maksudnya kita pergi melawat lah ke industri. Kemudian kita ada industri training, pergi menjalani latihan industri. Ini pada semester 6 lah. Kemudian ada juga work-based learning. Work-based learning ni maksudnya kita engage dengan industri untuk menyelesaikan kita punya topik-topik tertentu dalam kita punya kursus lah. Contohnya projek. Kita boleh. Ini adalah beberapa contoh lah implementation of OBE di Politeknik Port Dickson. Okay, sebagai conclusion, kesimpulan, saya boleh katakan kat sini, OBE is a curriculum design and teaching approach, teaching approach that focus on student outcome. Kita fokus pada approach that focus on curriculum ataupun student outcome. Okay, OBE can be measured. OBE mestilah boleh diukur
Yang kedua, OBE can be assessed. OBE mesti boleh dinilai. Dinilai. Kemudian yang terakhir sekali ialah OBE mestilah boleh upgraded by performing continuous quality improvement. Boleh diperbaiki dari semasa ke semasa melalui kita panggil CQI, continuous quality improvement. Hasil daripada pelajar semester ini, kita tengok apa kelemahan-kelemahan yang kita kita dapat. Kita cuba perbaiki untuk semester hadapan akan jadi lebih baik dan seterusnya lebih baik dan baiklah. Okay, saya ingin kaitkan sikitlah dengan ETAC. OBE is in line with Engineering Technology Accreditation Council, ETAC. Accreditation requirements. Ada perkataan ETAC kat situ. Yang mana membawa dia punya sinonim ialah Engineering Technology Accreditation Council. Ini adalah, ETAC ni adalah akreditasi lah yang kita perlu penuhi untuk pengiktirafan program yang kita tawarkan di Polytechnic Polisen. So di Polytechnic Polisen, program-program kejuruteraan mestilah diiktiraf oleh Lembaga Jurutera Malaysia ataupun Board of Engineer Malaysia melalui Council ETEC ni. ETEC. Kalau awak pernah dengar sebelum ni, MQA. Kita untuk program-program kejuruteraan, kita mesti mendapat pengiktirafan akreditasi daripada ETEC. Kalau tidak, bila awak keluar nanti tanpa ETEC, program ini tidak diiktiraf, awak susah untuk diterima bekerja sebab program tak diiktiraf. Awak dibayar gaji yang rendah sebab program tidak diiktiraf. So kita mesti comply dengan requirement ETEC ni. Dan salah satu requirement ETEC ialah pelaksanaan konsep OBE dalam kita punya sistem pembelajaran kita. Alright. So apa itu ETEC? ETEC ni Engineering Technology Accreditation Council. Engineering Technology Accreditation Council ataupun ETEC is the body delegated by Board of Engineer Malaysia, BEM, for accreditation of engineering technologies, degree and engineering technician qualification. So dalam Malaysia ni, semua pelajar-pelajar bidang kejuruteraan mesti melalui ataupun mesti melalui program-program yang diiktiraf oleh ETEC sahaja, oleh Lembaga Jurutera Malaysia sahaja. Selain daripada itu, program-program ini tidak diiktiraf. So alhamdulillah, semua program, semua lima program di Jabatan Kejuruteraan Elektrik ada memiliki akreditasi ini. So awak tidak perlu risau, semua program di JKI diiktiraf oleh Lembaga Jurutera Malaysia. Jadi sekian taklimat saya berkaitan dengan outcome based education ataupun OBE. Saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada semua yang telah memberikan perhatian terhadap taklimat tersebut, dan di akhir kata saya ingin mengucapkan selamat maju jaya kepada semua pelajar. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.